Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah la nabiyya ba'da amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana zidna ilman warzuqna fahman. Pelajar-pelajar Tahfiz Taqwa dan semua penonton Facebook yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah kita akan sambungkan lagi tajuk tasrif yang sebelum ni kita dah sama-sama mendengarkan penjelasan daripada sighatul isim, sighatul fi'il, macam-macam isim ataupun macam-macam fi'il. Selepas tu kita belajar tadi sekejap ni wazan yang untuk sulasi mujarrad, untuk kata kerja yang huruf dia cuma 3 huruf saja. Jadi kata kerja tu terdiri daripada 3 huruf. Kalau macam yang kita tengok tadi, semua dia terdiri daripada 3 huruf atau fa, a, la. Sama ada fa'ila ke fa'ula. Janji dia fa, ain, lam. 3 huruf dia. Itu dinamai sulasi mujarrad. Sebenarnya ada nama dia rubai mujarrad. Tapi kita tak akan, mungkin belum bahas untuk hari ini. Ada juga yang dia ada mujarrad, ada mazid. Kalau mujarrad ni adalah fi'il, kata kerja dia tu tak ada pakai huruf-huruf tambahan. Kalau mazid ni dari perkataan ziyadah. Ziyadah ni maknanya ada huruf tambahan di sana. Macam dia selalunya ustaz-ustaz cakap sa'altumuniha. Selalunya huruf tambahan dia sin, hamzah, lam sampai sa'altumuniha. Dia buat dari satu ayat sa'altumuniha. Jadi huruf-huruf tambahan tu daripada yang huruf-huruf yang daripada sa'altumuniha ni. Jadi kalau mujarrad tak pakai huruf tambahan. Mazid ada huruf tambahan. Mujarrad ada yang 3 huruf, ada yang 4 huruf. Tadi kita dah belajar yang 3 huruf. Okey. Itu pembahagian fi'il berdasarkan jumlah huruf dia punya. Ada yang 3 huruf, ada yang 4 huruf. Ada berdasarkan penambahan huruf pada dalam fi'il tu. Ada yang pakai huruf tambahan, ada yang tak pakai huruf tambahan. Sekarang kita nak tengok fi'il ni berdasarkan daripada huruf-huruf dia, huruf yang sihat ke atau huruf dia ada huruf ilat. Huruf ilat, harful illah. Harful illah. Harful illah ni, illah tu makna dia dalam bahasa Arab, makna dia illah tu sakit. Jadi ada huruf tu huruf yang sakit. Ada juga huruf-huruf yang sehat. Kalau huruf harful illah ni ada 3. Yang dah pernah belajar bahasa insya-Allah tahu. Alif, waw, ya. Jadi harful illah. Jadi kita nak tengok sekarang di antara komponen atau unsur-unsur fi'il tu atau huruf-huruf yang ada pada fi'il tu, ada ke tak huruf illah? Kalau tak ada, maknanya fi'il tu adalah fi'il yang dia tak ada huruf ilat. Nanti ada dia penyebutan nama dia. Kalau ada fi'il tu yang tak pakai huruf ilat, ada yang fi'il tu ada huruf ilat di dalam dia. Jadi sekarang ada 2 macam dia fi'il tu. Berdasarkan huruf-huruf dia punya. Ada fi'il yang huruf dia ada huruf ilat, ada fi'il yang huruf dia tak ada huruf ilat. Huruf ilat itu apa? Huruf alif, waw, ya. Alif ni beza dengan hamzah. Jangan sampai samakan hamzah dengan alif. Okey.
Ustaz ada soalan? Sana. Tak ada. Jadi dia ada dua. Ada yang sahih, ada yang mu'tal. Jadi fi'il tu ada yang sahih, ada yang mu'tal. Kalau yang sahih ni apa? Fa, ain, lam dia punya itu tak ada huruf ilat. Tapi sebelum kita nak tentukan tu, sahih ni pun ada terbagi 3 macam. Sahih ni pun terbagi pada 3 macam. Ada yang sahih salimun, ada yang mudha'afun, ada yang juga mahmuzun. Jadi sahih itu pun terbagi 3 macam. Tapi sahih yang salim ni, sahih yang mudha'af ni, sahih yang mahmuz ni, dia tak akan ada di huruf-huruf fi'il tu tak akan ada huruf ilat. Contoh dia yang untuk salim ni. Untuk salim ni contoh dia na, so, ro. Mana fa dia? Nun ni. Ain dia sad. Lam dia ra. Huruf yang pertama, huruf yang kedua, huruf yang ketiga tak ada huruf ilat sama sekali. Tak ada alif, waw, ya. Kalau tak ada alif, waw, ya, sahih salim dia. Jadi apa beza dia dengan mudha'af? Mudha'af adalah fi'il yang di dalam dia tu ada huruf yang sama. Atau dalam yang paling senang nak kita faham, dia mudha'af ni dia ada syabdu dia. Kalau orang sini cakap ada syabdu dia. Contoh dia madda. Madda yang muddu. Ada contoh dia lagi jarra ya, ada madda yang muddu. Ghadda ya guddu. Banyak lagi yang untuk fi'il yang mudha'af. Marra ya murru. Boleh kita tengok di buku Samsul Ma'arif itu di level 4. Sana banyak yang mudha'af. Farra yafirru, tamma yatimmu, habba yahibbu, haqqa yahikku. Jadi banyak fi'il tu yang mudha'af. Tapi mudha'af ni janji tak ada huruf ilat. Ini dia. Jadi mudha'af adalah sahih mudha'af ni sahih yang tak ada huruf ilat, tapi dia ainul dan lamul fi'il dia atau ada dua huruf yang sama. Contoh di sini madda. Asal dia kan mim, dal, dal. Jadi ada huruf yang sama. Diidghamkan hurufnya, dimasukkan jadi madda. Tapi tak ada huruf ilat di sini. Cuma saja dia syabdu dia atau ada tadaif sini, ada dua huruf yang sama dia. Maka dia dimasukkan sahih tapi dia mudha'af. Beza dengan salim tadi. Salim ni tak ada mudha'af sini. Tak ada huruf yang sama. Kalau mahmuz, ha, mim, za, ada hamzah di sana. Maknanya di kata kerja tu, yang 3 huruf tadi tu, yang fa, ain, lam dia tu, ada hamzah salah satu dia. Contoh, kata kerja makan. A, ka, la. Ini huruf pertama, huruf kedua, huruf ketiga. 3 huruf. Ada fa dia, ada ain dia, ada lam dia. A, ka, la. 3 huruf dia. Ini hamzah, bukan huruf ilat. Ini kaf, bukan juga huruf ilat. Ini lam, bukan juga huruf ilat. Tak ada huruf ilat. Tapi dia ada hamzah. Dia tetap dinamai sahih,
Tapi dia adalah sahih yang mahmuz. Sahih mahmuz. Jadi dia sebutkan mahmuz. Fi'il yang mahmuz. Jadi contoh dia qara'a, membaca, mengambil, akhaza, bertanya, sa'ala, banyak lagi. Jadi kalau terjumpa fi'il yang ada hamzah, janji tak ada huruf ilat, maka dia termasuk fi'il yang mahmuz. Jadi sahih ni ada 3 dia. Ada salim, ada mudha'af, ada mahmuz. Ingat je lah dari nama dia. Kalau saya kalau dia pakai syabdu sini, berarti fi'il tu ada syabdu dalam tu. Kalau sini mahmuz ada ha mim za, ada hamzah dalam tu. Cara nak faham saya. Kalau pelajar-pelajar nak dia ikutkan boleh. Tapi mudha'af ni ada 2 huruf yang sama. Jadi itu yang untuk sahih. Sahih ni tak ada huruf ilat langsung. Tapi dia terbagi pula 3 macam. Sahih salim, mudha'af dan mahmuz. Ustaz, kenapa sini namai mudha'af? Kenapa bukan mudha'af? Dia ada 2. Ada orang ustaz ahli nahwu cakap mudha'af. Ada juga cakap mudha'af. Jadi kalau dalam buku Ustaz Samsul mudha'af. Tapi ada juga pensyarah ustaz yang cakap mudha'af. Jadi yang mana suka saja. Dua-dua tu betul dan dua-dua tu tak salah. Okey? Wallahu a'lam. Ini yang untuk sahih. Ada soalan tak? Okey. Sekarang kita masuk yang kepada mu'tal. Yang mu'tal. Mu'tal ni terbagi dia atas 4 dia. Saya padamkan yang sahih dulu. Ini sahih dah clear. Sekarang kita masuk yang mu'tal. Mu'tal. Tadi kan kita cakap fi'il tu yang 3 huruf fa, ain dan lam. Mu'tal, kalau yang fa'ul fi'il dia huruf pertama di fi'il tu yang huruf ilat, contoh dia berjanji, bahasa Arab dia wa'ada. Ini huruf pertama dia yang ada huruf ilat. Wa'ada, wahaba, yasara. Jadi kalau huruf ilat di awal ayat, di awal fi'il, di awal kata kerja, maka ini dinamai fi'il dia adalah fi'il mu'tal. Tapi nama dia yang lebih spesifik lagi, bukan mu'tal saja dia. Dia mithal. Mu'tal mithal. Jadi kalau mithal ni, adalah kata kerja yang ada di dalam dia huruf ilat, dan huruf ilat ni terletak di awal kata kerja tu. Jadi kalau huruf ilat dia di awal, maka dia termasuk kepada mu'tal mithal. Wa'ada. Banyak lagi, ya bisa. Di dalam buku boleh kita tengok. Di dalam buku boleh antum tengok semua, misal di dalam muka surat 75 banyak muka surat 75 buku Ustaz Samsul, ada di sana wazana, mempercayai, wathaqa, wajib, wajaba, mensifati atau bersifat, wasofa, berhenti, waqafa dan lain dia. Jadi itu adalah yang contoh daripada misal. Ini misal. Jadi misal tu apa dia?
Misal tu adalah salah satu daripada mu'tal. Ada huruf ilat di dalam fi'il tu. Dan huruf ilat dia terletak di awal fi'il. Terletak di awal kata kerja. Itu yang pertama. Yang kedua adalah, contoh dia, qala. Sekarang kita tengok, di mana huruf ilat dia punya? Huruf ilat dia ada di tengah-tengah. Ni dia huruf ilat dia. Alif huruf ilat dia. Kan ada di antara huruf ilat kan ada alif, waw, ya. Sekarang alif huruf ilat dia di tengah-tengah letak dia, bukan di awal lagi. Maknanya kalau tengah-tengah bukanlah dia disebut misal lagi, bukan. Memang dia sama mu'tal, tapi nama spesifik dia bukanlah misal. Tapi nama dia adalah ajwaf. Ajwaf. Qala, berkata. Bahasa Arab tidur. Yang masih ingat tidur, nama. Berpuasa, soma. Sebentar lagi kita puasa kan? Ada dalam hadis dia, antasumu khairul lakum. Betul tak? Berpuasalah kalian, sebabkan puasa tu sangat baik untuk kalian. Ada lagi banyak. Yang mahmus ni sangat banyak. Berkhianat, bahasa Arab dia khana, yakhunu. Khana, yakhunu, ajwaf. Di muka surat 74, kalau antum sekarang ada buka kitab tasrif. Muka surat 74. Di sana ada bertambah, zada yazidu. Berjalan, sara yasir. Jadi semua itu huruf ilat dia berada di tengah-tengah kata kerja. Jadi kalau ada huruf ilat di tengah-tengah kata kerja atau di ain dia punya, di ainul fi'il, maka dinamai mu'tal ajwaf. Ada soalan? Ada soalan, Ustaz? Ustaz Kamal? Ada soalan? Tak ada. Okey. Yang ini untuk ajwaf. Yang terakhir. Contoh dia berlari. Bahasa Arab dia adalah jaro. Berjalan, masya. Berdakwah, da'a. Semua yang saya sebutkan tadi itu, kata kerja dia, fi'alun dia, huruf ilat dia berada di akhir. Ini di akhir. Tadi yang pertama di awal. Lepas tu di fa'ul fi'il, lepas tu di ainul fi'il. Di ain dia. Yang kedua tadi. Lepas tu sekarang di lamul fi'il dia, di lam dia, di yang terakhir dia, di huruf terakhir. Jara. Kalau dia di akhir, nama dia bukanlah misal, bukan ajwaf lagi. Tapi nama dia adalah naqis. Naqisun. Naqis. Jadi kalau pelajar-pelajar tuan-tuan terjumpa di ujung daripada kata kerja tu ada huruf ilat. Huruf ilat dia di ujung saja. Maka dinamai naqis. Fi'il yang naqis, mu'tal naqis. Banyak contoh dia. Kalau kita tengok di kitab banyak sangat contoh dia. Membaca, contoh selalu kita cakap tilawatul Quran. Membaca Al-Quran. Tilawah ni, asal perkataan tilawah ni kata kerja dia adalah tala. Yatlu. Tala. Tala ni tulisan dia. Tala. Tala yatlu. Tala tulisan dia. Tala ni, ini fa, huruf pertama ta. Huruf kedua lam. Huruf ketiga alif.
Jadi huruf ketiga atau lamul fi'il dia adalah huruf ilat. Maka dia disebut sebagai fi'il atau kata kerja mu'tal naqis. Ini dia. Banyak lagi. Macam kita cakap tadi, berdakwah atau berdoa. Da'a. Da, ain, alif. Da'a. Da, ain, alif. Alif yang ini adalah huruf ilat tapi di akhir. Itu semua dinamai fi'il mu'tal naqis. Jadi kita dah tahu fi'il tu tadi kita belajar sahih, sahih salim, mudha'af dan selepas mudha'af adalah mahmuz. 3. Sekarang yang mu'tal. Mu'tal yang baru kita belajar setakat ni adalah misal yang di awal dia huruf ilat, dia yang tengah-tengah ajwaf, yang di akhir adalah naqis. Sekarang kita masuk yang dia ni. Kalau yang ni satu di awal, dan yang kedua di tengah-tengah, yang ketiga di akhir, yang terakhir. Yang terakhir. Siapa padam yang ni? Jadi kalau antum nak buat ringkasan, ringkas dia, kalau di fa dinamai misal. Kalau di ain dinamai ajwaf. Kalau di lam dinamai naqis. Antum nak buat yang ringkas macam ni lah cara dia. Cuma ada lagi yang lain. Yang ni cuma di fa dia saja yang huruf ilat. Ni cuma di ain dia saja yang huruf ilat. Ni cuma di lam dia saja yang huruf ilat. Ada juga huruf ilat tu 2 sekali dalam kata kerja tu. Contoh dia waqa. Waqayaqi. Waqa ni makna dia mencegah, menjaga. Sebab tu ada al-wiqayatu khairum minal ilaj. Mencegah lebih baik daripada mengobati. Jadi kita macam sekarang ni ada virus COVID-19. Kita lebih baik mencegah daripada ikut sakit. Waqa, asal dia al-wiqayah, mencegah. Waqa fi'il dia, kata kerja dia. Waqayaqi. Waqa. Atau dalam Al-Quran antum terjumpa perkataan ni. Ku anfusakum wa ahlikum nar. Jagalah keluarga kalian daripada api neraka. Waqa. Waqa ni makna dia mencegah. Mana huruf, apa saja huruf di sini? Ada waw, ada qa, ada ya. Dalam fi'il ni, kata kerja ni, ada 2 huruf ilat di sana. Tadi kita jumpa satu-satu je. Yang misal 1, ajwaf 1, naqis 1. Sekarang kalau yang sekarang ni ada 2 dia. Ada waw, ada ya satu lagi. Ada 2 huruf ilat dia. Kalau 2 ni dinamai lafif. Lafifun. Ni 2. Yang lafif ni pun terbagi 2. Tak hanya bentuk macam ni saja. Ada lagi yang lain. Contoh dia kawa. Kawa ni ada 2 tak? Kita tengok sekarang. Ini huruf pertama, ka. Huruf kedua, wa. Huruf ketiga, ya. Ada 2 huruf ilat. Waw dengan ya. Waw dengan ya. Kalau sini, ya dengan waw dengan ya. Sama juga. Cuma ada perbezaan di sini. Kalau yang satu ni, dia waw, huruf ilat pertama dengan huruf ilat kedua terpisah. Maka dinamai lafifun mafruqa. Terpisah dia huruf ilat dia. Kalau yang ni, lafif dekat huruf ilat dia. Waw dengan ya. Sebab tu dia qarin, dekat dia. Maqrun.
lafif maqrun. Jadi kalau lafif tu ada dua pula macam dia. Lafif ada yang lafif mafruq, ada yang lafif makrun. Yang mafruq ni terpisah huruf ilat dia. Yang makrun ni berdekatan huruf ilat dia. Tapi dua-dua ni mempunyai dua huruf ilat. Jadi itulah pembahagian fi'il berdasarkan bina dia. Ada sahih, ada yang mu'tal. Yang sahih ni sahih salim, mudha'af, mahmus. Kalau yang mu'tal ada yang mithal, ada yang ajwaf, ada yang naqis. Yang terakhir adalah lafif. Lafif ni ada dua pula dia. Lafif mafruq dan lafif makrun. Jadi sekarang ni kita menengok pembahagian fi'il berdasarkan huruf dia. Huruf ilat ke tak? Kalau ada huruf ilat, berarti bukan sahih dia. Berarti dia mu'tal. Ada soalan ke, Ustaz? Ustaz Kamal? Ustaz Kamal? Ustaz Kamal? Ustaz Kamal? Ada soalan? Tak ada? Okey. Mungkin setakat ni saja dulu. InsyaAllah, sekejap lagi kita sambung balik sikit lagi. Berkenaan dengan tasrif juga insyaAllah. Semoga bermanfaat. Wallahu a'lam. Mohon maaf atas segala kesilapan. Aku liqali hadza. Syukran ala husni timamikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.